Hello, Assalamualaikum semua. Okay, hari ni kita nak tunjukkan macam mana kita nak selesaikan masalah yang berkaitan dengan garis lurus, okay? Alright. So, soalan minta kita cari pintasan X, okay? Pintasan X bagi garis lurus EG. So, first step is kita kena cari apa kecurunan kita. Okay, so kita gunakan formula Y2 tolakkan dengan Y1. Kita perkan dengan X2 tolakkan dengan X1. So, teacher ambilkan ini sebagai koordinat 1 dan 2, okay? So, Y2 kita adalah 16, tolakkan dengan 6. So, perkan dengan X2. X2 kita adalah kosong dan X1 kita adalah H. Okay, tetapi dekat sini dia bagi tahu adalah kecurunan adalah negatif 2. So, letak sini adalah negatif 2. So, negatif 2 adalah bersamaan dengan 10 perkan dengan H, negatif 10 per H ya. So, kita darab. Okay, so kita akan dapat berapa kelas? Okay, kita akan dapat, okay, sekejap ya. Kita akan dapat nilai kita kat sini adalah negatif H darabkan dengan negatif 2. Kita akan dapat 2H bersamaan dengan 10. Maka H kita adalah bersamaan dengan 10 bahagikan dengan 2. H adalah bersamaan dengan 5. Okay, so ini adalah value H. Okay, so bila kita dah dapat value H, okay, iaitu kecurunan kita sekarang ni, okay, masukkan Y adalah bersamaan dengan MX plus C. Kecurunan kita adalah negatif 2. So, Y is equals to negatif 2X. Tambahkan dengan C. Okay, so kita nak carikan, okay? Kita nak carikan pintasan X kita. C kita berapa? C kita boleh ambil terus kat sini. Nampak tak value kita kat sini, kelas? Sekejap ya, saya bulatkan. Ini, this is our value untuk X, okay? Iaitu 16. C kita adalah bersamaan dengan 16. Okay, untuk buktikan betul ke tak, okay, jom kita tengok. Alright, so masukkan, kita gunakan koordinat 0 dan 16, okay? So, Y adalah 16. Okay, so masukkan Y adalah 16. Okay, 16 adalah bersamaan dengan negatif 2. X kita adalah 0, tambahkan dengan C. So, negatif 2 darab 0, kita akan dapat 0, campurkan dengan C. So, sini 16. Maka C kita adalah bersamaan dengan 16. Sama tak? Okay, kalau kita dah faham cara pembacaan graf, kita dah boleh tahu dah yang pintasan C kita ataupun pintasan Y kita adalah 16. Okay, so terus dapat Y adalah bersamaan dengan negatif 2X tambahkan dengan 16. Soalan minta cari pintasan X. Okay, bila soalan minta kita pintasan X, okay, kita jadikan Y bersamaan dengan 0. Y 0 bersamaan dengan negatif 2X tambahkan dengan 16. Okay, kita bawakan negatif 2X ke sebelah, kita akan dapat 2X bersamaan dengan 16. Maka X adalah bersamaan dengan 16 bahagikan dengan 2. So, X adalah bersamaan dengan 8. Okay, so ini adalah jawapan ataupun jalan kerja untuk soalan A. Dan ini adalah untuk jawapan untuk soalan B, iaitu dia minta kita cari nilai. Okay, alright. Okay, sampai sini dulu video untuk hari ini. InsyaAllah saya akan uploadkan banyak lagi video yang berkaitan dengan soalan matematik dan matematik tambahan, insyaAllah. Assalamualaikum.